Assalamualaikum, sekali lagi bersama saya Muhammad Awang dalam Berita Pagi Sabah, edisi Isnin 20 September 2021. Kami mulakan dengan berita ini. Susulan hujan lebat berturusan petang semalam, jalan utama menghubungkan daerah Pinampang dan Tambunan mengalami keruntuhan sepanjang hampir 30 meter dan kini tidak boleh dilalui kenderaan. Perkembangan lanjut kami bawakan dari semasa ke semasa. Berita seterusnya. Kerajaan negeri optimis sasaran 80% penduduk mendapat vaksinasi COVID-19 akan tercapai November depan sekaligus membolehkan lebih banyak sektor ekonomi beroperasi. Keyakinan itu berdasarkan sambutan menggalakkan orang ramai terhadap program vaksinasi yang giat dilaksana ketika ini. Malah keputusan kerajaan membenarkan remaja berumur antara 12 dan 17 tahun untuk mendapat vaksinasi juga tepat pada masanya dan wajar disokong semua pihak. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Yakub Khan berkata demikian selepas meninjau program vaksinasi COVID-19 di Pulau Spangar, Kota Kinabalu lebih seribu penduduk Pulau Sepanggar mendapat manfaat menerusi program ini. Sekat ini, hampir 90% penduduk dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Karambunai sudah divaksin. Sementara itu di Sandakan, pergerakan Puteri Amno Batu Sapi mengambil inisiatif mewujudkan pasukan sukarelawan dikenali Sahabat Sekong yang akan digerakkan bagi melancarkan pemberian suntikan vaksin oleh Jawatan Kuasa Bertindak Imunisasi COVID-19 CITF Sandakan. Inisiatif dilaksana susulan masih terdapat masyarakat di kawasan berkenaan yang enggan menerima vaksin. Ketua Pergerakan Puteri Amno Batu Sapi Hazuliza Madani berkata sahabat sekong akan disertai kalangan ahli Puteri Amno Batu Sapi yang akan membentuk jawatan kuasa untuk bekerjasama dengan setiap ketua-ketua kampung dan jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung. Antara tugas dilaksana termasuklah memberi penerangan secara terperinci kepada penduduk Batu Sapi berhubung kepentingan mendapatkan suntikan vaksin. Ali-ali putri yang memang sedia berhikmat secara sukarela untuk memberi penerangan vaksin selain mengambil data, mengambil maklumat untuk kita serahkan kepada pihak KKM iaitu siapa individu yang sudah vaksin, berapa jumlah vaksin yang telah diambil di setiap kampung. Beliau ditemui media selepas menyampaikan bantuan kepada petugas barisan hadapan di pusat pemberian vaksin PBB Outreach Sekolah Kebangsaan SK Bahagia Sandakan. Dalam pada itu, pihaknya juga akan melaksana aktiviti kemasyarakatan memberi sumbangan mesin semburan sanitasi kepada sekolah-sekolah dan beberapa masjid terpilih di kawasan Batu Sapi. Dalam perkembangan lain, penasihat UMNO Batu Sapi, Datuk Samsudin Yahya, yang ditemui dalam majlis ini menyatakan berpuas hati dengan jumlah kehadiran remaja ke setiap PPB yang dibuka. Apa yang penting, ibu bapa juga harus memegang peranan yang penting membawa anak-anak mereka karena kita tahu ada yang anti vaksin. Sebenarnya kita harus mengambil vaksin ini karena ini adalah menguatkan imuniti badan kita. Jadi saya juga mengharapkan kepada yang belum mengambil vaksin, ambillah vaksin. Beliau turut menasihati ibu bapa di kawasan Batu Sapi agar memberi kebenaran kepada anak berumur 12 hingga 17 tahun mendapatkan suntikan vaksin sebagai persediaan pembukaan sekolah kelak sekaligus membantu mewujudkan imuniti kelompok. Kita beralih kepada situasi COVID-19 di Sabah. 1,912 pesakit dilaporkan sembuh semalam, manakala 35 kematian di 10 daerah direkodkan menjadikan jumlah korban wabak itu kini 1,916 kes. Sementara itu, kes positif COVID-19 bagi Sabah terus menunjukkan tren penurunan jangkitan iaitu sebanyak 1,356 kes dan merupakan angka terendah direkodkan sejak 11 Ogos lalu menerusi kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, saringan kontak rapat kekal penyumbang utama kes positif iaitu sebanyak 766 kes diikuti saringan bergejala 380, saringan kluster 11 dan melalui saringan lain-lain 199 kes. Secara keseluruhannya, Kota Kinabalu kekal mencatat kes tertinggi iaitu 220 kes, diikutilah Dato 122 dan Sandakan 112. Dalam kenyataan sama, Dato masih dimaklumkan, kerajaan negeri mengeluarkan prosedur operasi standard SOP bagi rumah ibadat bukan Islam yang memberi kemudahan kepada individu lengkap vaksin bermula esok. Menerusi SOP pelan pemulihan negara fasa 2 ini, upacara pemberkatan perkahwinan di rumah ibadat bukan Islam dibenarkan bermula 6 pagi hingga 8 malam dengan syarat setiap upacara tidak melebihi 2 jam. Manakala kehadiran upacara adalah 30% kapasiti ruang rumah ibadat dengan mengambil kira penjarakan fizikal 1 meter selain kewajipan memakai pelitup separuh muka dan merekod kehadiran menggunakan aplikasi My Sejahtera. Ahli keluarga terlibat upacara juga perlu membawa peralatan sembahyang masing-masing. Sementara itu aktiviti sanitasi perlu dilakukan sebelum sebarang upacara sembahyang dan sebarang pemberian makanan adalah secara berbungkus. Sebelum ke berita seterusnya kita ikuti statistik terkini kes COVID-19 mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Perpaduan kaum yang terdapat dalam kepelbagaian etnik di Sabah menjadi contoh hubungan harmoni antara pelbagai etnik dan kaum di Malaysia. Menurut penasihat Sekretariat Rukun Negara Universiti Putra Malaysia, Profesor Dr Sarjit Singh, rakyat Sabah, merupakan model kepada hubungan etnik di negara ini. Ia dapat dibuktikan menerusi penerimaan setiap masyarakat dalam pelbagai budaya agar boleh hidup bersama dalam suasana harmoni. Masyarakat Sabah adalah model kepada hubungan etnik di Malaysia. Realitinya kita lihat komitmen kerajaan negeri Sabah telah membuktikan bahawa masyarakatnya mementingkan aspek penerimaan yang tinggi dan kepelbagaian yang baik agar mereka boleh hidup secara kolektif dalam suasana yang sangat harmoni. Dr Harji turut meminta semua rakyat agar menghormati kepelbagaian agama dan budaya di Malaysia sebagai asas utama untuk terus hidup secara harmoni sekaligus dapat memajukan negara selaras konsep keluarga Malaysia. Profesor Dr. Harjit berkata demikian ketika menjadi panel dalam webinar Keharmonian Hubungan Etnik di Sabah, Retorik atau Realiti menerusi Facebook University Malaysia Sabah UMS. Program turut dijayakan Nicholas Sylvester, pengerusi Pertubuhan Kadazan Dusun Murud Muslim Semalaysia dan Jenny Lasimbang, pengerusi Orang Asal Malaysia. Sementara itu, Naib Chancellor UMS, Profesor Datuk Taufik Yap Yun Hin bertindak selaku moderator. Pelaksanaan program Doa Malaysia Prihatin Sepenuh Hari Malaysia 2021 yang dianjurkan Kementerian Kerja Raya Sabah dengan kerjasama Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah LKNS merupakan inisiatif terbaik untuk mengekalkan semangat perpaduan dan toleransi rakyat pelbagai kaum di negara ini. Program turut dijayakan Majlis Hindu Sanggam Jawangan Sabah, Persatuan Bumi Putera Kristen Sabah, Gabungan Persatuan Cina Sabah dan Persatuan Kinabalu Sing Sabah Sabah. Menurut kenyataan Timbalan Ketua Menteri Datuk Bong Mokhtar Radin, penghancurannya diharap dapat membina kepercayaan dan keyakinan rakyat terhadap konsep keluarga Malaysia yang juga merupakan jaminan dalam kebebasan dan toleransi beragama di Malaysia. Konsep keluarga Malaysia yang diilhamkan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menggambarkan kerajaan sangat memahami serta menghormati kepelbagaian etnik, suku, agama dan bangsa rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Sementara itu, Pengurus Besar LKNS, Mekki Epison berkata, program bertujuan memberi ruang dan peluang kepada agama-agama lain untuk mendoakan kesejahteraan pemimpin negara selain menzahirkan rasa sayang dan cinta kepada negara pelbagai masyarakat mazmuk hidup rukun dan damai tanpa dipisahkan oleh kepercayaan agama ataupun uh, suku kaum masing-masing. Kita tetap uh, satu hati untuk uh, bersama-sama menjayakan apa saja misi daripada kerajaan, apa saja agenda yang baik daripada pihak kerajaan. Presiden Gabungan Persatuan Cina Sabah Tan Sri Tisigo turut berharap penghancuran program ini dapat dilaksana pada setiap tahun bagi mengekalkan semangat harmoni dalam kepelbagaian agama dan budaya di negeri ini. Negeri Sabah yang kita tahu terdiri daripada berbagai kaum, agama dan kita hidup di sini kita diibaratkan sebagai wilayah yang paling harmoni. Jadi saya harap majlis umpama ini dapat diteruskan setiap tahun. Pembinaan Balai Bomba dan Penyelamat di Pulau Bangi mampu memberi perkhidmatan kebombaan kepada masyarakat setempat dan kawasan sekitar khusus dalam aspek keselamatan kebakaran. Ia sekaligus mampu mengurangkan kerosakan harta benda di kawasan berkenaan. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Sabah Mad Ali Ismail berkata, Kerajaan Negeri telah meluluskan tanah seluas 0.72 hektar berhampiran JT Karakit. Perkhidmatan kebombaan boleh disalurkan kepada penduduk-penduduk bahagian ini dengan secepat mungkin. Saya percaya keperluan perkhidmatan kebombaan di Pulau Bahagian ini sangat tinggi bukan setakat kepada penduduk setempat bahkan kepada pelabur-pelabur ataupun pelancong-pelancong yang akan datang ke sini. Beliau berkata demikian kepada RTM ketika lawatan kerja pembantu Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Rudi Awah di Pulau Bangi. Bomba di Bangi ini akan mendapat peruntukan rancangan Malaysia ke-12 dan dilaksanakan pada tahun ini atau tahun hadapan. Saya mengharapkan semoga dengan apa yang telah disampaikan talimat sebentar tadi akan menjadi kenyataan. Pembinaan Balai Bomba Pulau Banggi dijangka bermula awal tahun depan dan siap pada 2023. Sekian berita Pagi Sabah. Pastikan pengudaraan yang baik di persekitaran anda pakai pelitup muka di kawasan umum jaga jarak fizikal selamat dan elakkan aktiviti berkumpulan saya mohamad rizamawang salam hormat